dia buat macam tu. Jadi dia dah berkasi, kita boleh buat kaca pigment. Ini macam yang lain jam. Ini macam yang lain jam. Ini macam tu yang cakap this material tu, this material ni especially for kids. Especially for kids because we want. Ya. Nak pakai ring tu. Alright. Wow. What is it? Show me. Dia ke last kali. Dia ke doktor cuci mata. Ini lubang ni kena tampal. Syaitan sayang. About 2 years ago. Yeah. Ah, year 2 years lah. Okay, so I get the X-ray lah. Thank you very much for coming. Pleasure is mine. Okay, that's the kit for you guys. So ada buat gear semua. So you have a continuous supply of toothbrush. Okay, thank you. Bye. Bye.
lah.